Sebelum kita menilai beberapa dakwaan tentang Lo Siu Hong, mungkin ada baiknya juga kita melihat kronologi perkenalan di antara Ustazah Nazira dan juga Lo Siu Hong. Pada awalnya, anak-anak enggan mengikuti ibu mereka setelah Lo meninggalkan mereka tanpa sebarang berita selama setahun lebih. Sedangkan Lo Siu Hong tahu bahawa ketiga-tiga anaknya itu berada bersama Balarani, Agilan dan Parimalah. Namun, sepanjang setahun lebih, Ustazah Nazira dan tenaga pengajar di Yayasan Abu Bakar serta madrasah mendidik mereka bahawa di dalam Islam, pentingnya menghormati dan menyayangi ibu bapa selagi tidak bermaksiat kepada Allah SWT. Sehinggalah anak-anak terbuka untuk bertemu semula dengan ibu mereka. Lalu, Ustazah Nazira pun memulakan inisiatif mencari dan menghubungi Lo Siu Hong pada 10 Januari 2022 di Facebook. Puan Lo mengambil masa 9 hari untuk respon kepada mesej Ustazah Nazira di Facebook Messenger dan kemudian mereka mula berkomunikasi di WhatsApp bermula 20 Januari 2022. Sepanjang perbualan antara Ustazah Nazira dan Puan Lo, berkali-kali Puan Lo mengucapkan "Thank you very much, thanks" serta "Thank you sis, taking care of them" kepada Ustazah Nazira. Malahan, Puan Lo mengatakan "Only God can repay you for everything." Hanya Tuhan yang boleh membalas segala kebaikan yang telah kamu lakukan. Puan Lo juga menerusi voice note kepada Ustazah Nazira pada 20 Januari 2022 meminta maaf kerana beliau tidak tahu bahawa kawannya telah mengganggu Ustazah Nazira dan Puan Lo berjanji kepada Ustazah Nazira bahawa selepas ini tiada siapa pun selain daripada beliau sendiri yang akan menghubungi Ustazah lagi. Puan Lo juga berjanji akan meminta izin dari Ustazah Nazira menerusi WhatsApp jikalau beliau ingin berhubung dengannya. Sorry sister, actually வந்து நான் friend கிட்ட நான் சொல்லிட்டேன். அவங்க உங்களுக்கு சொல்லிட்டே இருக்கும்போது அவங்க உங்களுக்கு போன் அடிச்சு பேசிட்டாங்க. எனக்கு உண்மையிலே தெரியல. அவங்க உங்களுக்கு கால் பண்ணது எனக்கு தெரியாது. இப்போதான் நானே கால் பண்ணி அவங்கள்ட்ட என்னதான் பேசுனே, ஏன் பேசுனே, ஏன் கால் பண்ணே, கவலைப்படாதீங்க சிஸ்டர். இதுக்கென்ன யாருமே உங்களுக்கு கால் பண்ண மாட்டாங்க. எனக்கு பிள்ளைங்கள்ட்ட கால் பண்ணி பேசணும்னா உங்கள்ட்ட நான் முதல்ல வாட்ஸ்அப் பண்ணி கேட்பேன் சிஸ்டர். சாரி சிஸ்டர். Perbualan mereka sangat harmoni dan Puan Lo berjanji tiada siapa akan menghubungi Ustazah lagi. Tetapi, pada 8 Februari 2022, David Marshall menghubungi Ustazah Nazira. Encik, call dari NGO mana tadi? Malaysian Tumbler Coral. Okey. Dan saya juga seorang ahli majlis lah di Majlis Pantai Raya Seberang Pantai. Ahli majlis, ha? Ya, ahli majlis. Majlis Pantai Raya. Jadi apa masalahnya ya? So mengikut Puan Lo, dia cakap anak dia ada di center Puan lah. Saya tak pasti, cuma saya nak dapat maklumat lah. Ada tak dia? Dia kata nak mai jumpa saya kan? Ya, dia cakap tapi so minta dia datang jumpa saya lah. Saya tak dapatlah bagi maklumat dia pada siapa-siapa yang call kan. Adalah sesuatu yang munasabah untuk Ustazah Nazira tidak memberikan sebarang maklumat kepada David Marshall kerana Puan Lo sendiri telah meminta maaf dan berjanji tiada siapa lagi akan berhubung dengan Ustazah selepas 20 Januari 2022. Dan Puan Lo sendiri akan meminta izin dari Ustazah andai Puan Lo sendiri ingin membuat panggilan kepada Ustazah. Tiada sekalipun Puan Lo menuduh Ustazah Nazira menculik, menyuruh atau menyembunyikan anak-anaknya. Malahan, Puan Lo berkali-kali mengucapkan terima kasih kepada Ustazah Nazira kerana menghubungi dia serta menjaga ketiga-tiga anaknya. Bandingkan mesej daripada Puan Lo kepada Ustazah Nazira dengan tuduhan demi tuduhan dari P. Ramasamy, Satish Muniandi dan David Marshall. Sama atau berbeza? Selain itu, Puan Lo mengatakan
tidak mahu mengganggu anak-anaknya dan mahu mereka fokus pada pelajaran. Puan Low juga memberitahu Ustazah Nazira agar membiarkan anak-anaknya untuk mengutamakan pelajaran mereka. Ketika Puan Low menyatakan hasrat untuk ke Pulau Pinang untuk berjumpa dengan Ustazah Nazira, begitu baiknya hati Ustazah sehingga tanpa berfikir panjang, beliau sanggup menawarkan untuk membelikan tiket penerbangan Puan Low untuk ke Pulau Pinang bagi berjumpa dengannya menggunakan duit Ustazah Nazira sendiri. Saya ingin mengajak sahabat-sahabat untuk berfikir, adakah orang yang ingin menculik, menyorokkan dan menyembunyikan anak orang lain akan membelikan tiket penerbangan dengan duit poket sendiri? Pada 6 Februari 2022, Puan Low berjanji untuk berjumpa dengan Ustazah Nazira terlebih dahulu untuk berbincang tentang anak-anaknya. Tetapi pada 8 Februari 2022, David Marshall dari Tamilal Kural telah menghubungi Ustazah Nazira dan bermulalah drama serta tuduhan demi tuduhan dilemparkan terhadap Ustazah Nazira. Mungkin ada sahabat yang tertanya, bagaimana saya tahu semua kronologi ini, betul? Saya mengetahui kesemua kronologi peristiwa ini kerana pada 8 Februari 2022, Ustazah Nazira buat kali pertamanya telah menghubungi saya menerusi WhatsApp dan menceritakan segala apa yang telah berlaku dalam kes ini dan juga untuk mendapatkan nasihat dan juga pandangan daripada saya. Pada hari yang sama juga, saya telah memberitahu kepada Ustazah Nazira apa yang bakal dilakukan oleh Puan Low dan NGO Hindu tersebut berdasarkan kajian kami di MRM tentang pergerakan seperti mereka ini dan jangkaan saya tepat 100% tentang tindakan mereka. Hasil kajian bertahun-tahun kami di MRM, kami dah faham sangat dengan modus operandi pergerakan seperti ini. Berdasarkan perbualan Puan Low dengan Ustazah Nazira, kita boleh nampak segalanya berjalan lancar dan harmoni. Tetapi secara tiba-tiba berubah dari perbincangan harmoni kepada sensasi, publicity dan isu negara. Kami telah memberikan kronologi perkahwinan Puan Low dan Nagaswaran dalam video pertama. Kronologi pengislaman Nagaswaran dan tiga anaknya dalam video yang kedua serta menilai kesahihan dakwaan Ramasamy, Satish Muniandi dan David Marshall dalam video ketiga. Sahabat yang belum tonton, sila tonton untuk memahami kronologi dan konteks isu ini. Sekarang, mari kita menilai kesahihan beberapa dakwaan daripada Puan Low dan ahli politik serta laporan media tentang Puan Low. Dakwaan pertama bahawa Nagaswaran melarikan anak-anak. Dakwaan kedua bahawa Low Siew Hong tidak tahu di mana ketiga-tiga anaknya dan tidak pernah berjumpa dengan anaknya selama 3 tahun. Saya nak anak saya. Saya belum jumpa lagi anak saya sudah 3 tahun. So, tolonglah. Tolong, please. Kalau kita amati dari kronologi sebelum ini, ketiga-tiga anak dijaga oleh adik-beradik Nagaswaran dari April 2019 sehingga Mei 2020. Dia duduk lebih kurang dalam beberapa bulan, tak silap saya, dia hilangkan diri. Lepas itu kami yang duduk jaga lebih kurang dalam setahun lebih. Dia main bising-bising, buat kelabak-kelabak lah. Dia jalan sini, jalan sini, dia bising. Aku ada surat lah, orang kena ikut saya lah, macam-macam lah dia cerita. Lepas itu anak-anak tu duduk bising kat dia balik lah. Mak pergi mana selama ni 1 tahun lebih cari saya, makcik ayah yang jaga dia, macam-macam daripada cerita. Low Siew Hong juga pernah berjumpa dengan anak-anaknya pada 24 Disember 2019 dengan membawa bersama polis. Tetapi jelas dalam video tersebut, anak-anaknya sendiri yang enggan mengikuti Low Siew Hong. Low Siew Hong juga pernah berjumpa dengan anaknya di Hospital Sultan Abdul Halim Shah, Sungai Petani, Kedah pada 24 Februari 2020. Mama ya.
Selepas Nagaswaran dan anak-anaknya keluar daripada hospital, mereka kesemuanya dijaga oleh Balarani dan Agilan di Sungai Petani dari April 2019 sehingga ke Mei 2020. Nagaswaran serta tiga anaknya memeluk Islam pada Julai 2020 dan pada September 2020, Nagaswaran telah ditahan lalu dipenjarakan. Namun, sebelum dipenjarakan, Nagaswaran telah memastikan anak-anaknya diberikan pendidikan dengan memasukkan mereka ke Yayasan Abu Bakar pada 12 September 2020. Tahukah anda bahawa ketika mahkamah menghantar surat petisyen penceraian bertarikh 10 Februari 2021 yang meminta Nagaswaran mesti hadir ke mahkamah untuk mendengar petisyen penceraian mereka pada 31 Mac 2021 dan mahkamah boleh membuat keputusan jikalau beliau gagal hadir pada hari itu. Sudah tentu, Nagaswaran tidak dapat hadir ke mahkamah untuk mencabar hak penjagaan anak-anaknya kerana beliau telah pun berada di penjara macam pada waktu itu, lalu hak penjagaan ketiga-tiga anak telah diberikan kepada Lo Siu Hong tanpa kehadiran Nagaswaran untuk membela dirinya serta mencabar hak penjagaan ketiga-tiga anaknya. Lo Siu Hong mengatakan beliau tidak tahu di manakah ketiga-tiga anaknya. Tetapi hakikatnya, Lo Siu Hong mengetahui di mana ketiga-tiga anaknya kerana beliau telah pergi ke rumah adik iparnya di Sungai Petani Kedah pada 24 Disember 2019 serta melawat mereka di hospital pada 24 Februari 2020. Saya tidak mahu menimbulkan isu adakah Lo Siu Hong telah membuat laporan palsu atau tidak kerana bukti video rakaman jelas menunjukkan Lo telah melawat anaknya di Hospital Sultan Abdul Halim Shah Sungai Petani Kedah pada 24 Februari 2020 pada jam 5.16 petang. Tetapi, beliau telah membuat laporan polis pada hari yang sama iaitu pada jam 9.05 malam mengatakan dia telah dihalang oleh Balarani untuk berjumpa dengan anak-anaknya. Bukti rakaman video jelas menunjukkan Lo telah berjumpa dan bercakap dengan anaknya A2 tetapi A2 memarahi beliau. Yaar nanda ni perasaan nanda, cuma nanda kan? Ini kan nanda bayi sana nanda kukul kukul ya? Tidak dilupakan juga bahawa Lo Siu Hong telah menghantar mesej di Facebook kepada Parimala Muniandi pada 19 Januari 2021 dan memaklumkan kepadanya bahawa dia tidak memohon bantuan prihatin rakyat untuk anak-anaknya dan Lo meminta Parimala untuk mohon. Bukankah ini menimbulkan persoalan? Jikalau benar Lo Siu Hong tidak tahu di mana anaknya berada, habis tu kenapa Puan Lo meminta Parimala untuk membuat permohonan bantuan prihatin rakyat pada 19 Januari 2021 menerusi Facebook? Maka berdasarkan kronologi dan juga bukti-bukti yang telah dikongsikan tadi, maka jelas kepada kita tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat, bahawa dakwaan pertama yang di mana dikatakan Nagaswaran melarikan anak itu adalah kurang tepat kerana Puan Lo jelas mengetahui bahawa Agilan, Balarani dan Parimala menjaga ketiga-tiga anaknya dan sebab itulah beliau iaitu Puan Lo meminta Parimala untuk membuat permohonan bantuan prihatin rakyat dan ini juga sekaligus telah menjawab dakwaan yang kedua sebagai tidak tepat. Dakwaan ketiga iaitu Lo Siu Hong adalah ibu tunggal. Kerap kali media merujuk Lo Siu Hong sebagai ibu tunggal. Mungkin itu apa yang diberitahu oleh Lo Siu Hong sendiri atau mungkin media yang beranggapan begitu. Saya kurang pasti. Namun, Lo Siu Hong dalam laporan polisnya pada 3 November 2021
beliau menulis di dalam laporannya bahawa dia telah pergi ke sebuah syarikat bersama suami. Saya sangka baik, mungkin beliau tersilap tulis. Tetapi, beliau menulis perkataan suami sebanyak dua kali di dalam laporan itu. Maka, saya yakin itu bukan kesilapan. Jadi, sebenarnya Lo Siu Hong adalah ibu tunggal sebagaimana dilaporkan media atau dia ini bukan ibu tunggal? Jikalau Lo memang seorang ibu tunggal sebagaimana dilaporkan oleh media, maka apakah menjadi suatu kesalahan memberikan maklumat palsu dalam laporan polis? Jikalau Lo bukannya ibu tunggal sebagaimana dilaporkan oleh media, apakah media memberikan informasi palsu kepada pembaca untuk menagih simpati masyarakat atau sebenarnya ada pihak yang menipu media sehinggakan media mengatakan Lo adalah ibu tunggal? Sesuatu yang mengelirukan saya adalah dalam permohonan bantuan keluarga Malaysia, Lo Siu Hong meletakkan dalam status perkahwinannya sebagai cerai dan bukannya bersuami. Tambah mengelirukan saya adalah apabila dalam perbualan WhatsApp dengan saya, Puan Lo mengatakan dia akan berkahwin dalam masa terdekat. Difahamkan, beliau akan berkahwin pada 25 Mei 2022 di Persatuan Penganut Dewa Sri Mahamariamam Ulu Langat dengan seorang individu bernama Praga Samad, anak lelaki V. Renggaraju. Puan Lo nak kahwin dengan siapa? Yalah, bukan urusan saya pun. Cuma tanya sikit je. Iaitu Puan Lo nak kahwin 25 Mei 2022 ni sebab bersempena dengan birthday suami baru ni yang jatuh pada 19 Mei ke? Apa-apa pun, selamat pengantin baru. Puan Lo, jangan lupa jemput kami juga tau. Maka kesimpulannya, Puan Lo adalah ibu tunggal ataupun tidak, saya sendiri pun jadi keliru. Tak pasti. Sebab ada informasi yang berbeza antara satu sama lain. Anda buatlah keputusan sendiri. Dakwaan keempat, iaitu Lo Siu Hong adalah ibu kepada tiga anak. Yang difahami masyarakat adalah Lo Siu Hong merupakan ibu kepada tiga orang anak, iaitu A1, A2 dan B1. Tetapi, dalam salinan permohonan bantuan keluarga Malaysia yang dihantar oleh seorang pengguna Facebook kepada saya, Lo bukan sahaja meletakkan A1, A2 dan B1, tetapi beliau juga memasukkan nama seorang bayi yang lahir pada 31 Ogos 2021 sebagai anak kandung tanpa sebarang nama bapa. Saya perlu bersikap adil dengan tidak menggunakan nilai dan prinsip Islam dengan mengatakan itu adalah anak luar nikah Lo, tetapi itu adalah anak Lo hasil hubungan dengan lelaki yang dia belum berkahwin secara sah menerusi undang-undang. Dalam permohonan sama, Lo Siu Hong meletakkan pendapatan kasar bulanannya adalah sebanyak RM1,500 sahaja sebagai seorang chef di Genting Highland. Saya tidak mahu menimbulkan persoalan, mampukah Lo menanggung empat orang anak dengan gajinya sebanyak itu atau siapakah yang akan menjaga keempat-empat anak itu ketika beliau bekerja atau selamatkah keempat-empat anak itu dijaga oleh pihak lain? Cuma saya tertanya, betulkah gaji chef warga Malaysia di Genting Highland hanya sebanyak RM1,500 sahaja? Sedangkan kita tahu harga makanan KFC dan McD dan segala jenis makanan adalah lebih mahal di Genting Highland. Ditambah pula, kami di MRM mempunyai restoran dan chef kami dibayar melebihi RM3,000. Tinjauan kami ke beberapa laman web mencari pekerjaan seperti JobStreet mendapati anggaran gaji chef tidaklah serendah RM1,500. Jadi, adakah Puan Lo adalah ibu kepada hanya tiga orang anak? Maka jelas di situ, menurut permohonan bantuan keluarga Malaysia, Puan Lo adalah ibu kepada empat orang anak. Dakwaan kelima, bahawa Lo Siu Hong tidak kisah
anaknya Muslim atau tidak, malahan sanggup memeluk Islam untuk disatukan kembali dengan anak-anaknya. Pada 17 Februari 2022, Law Siu Hong dalam laporan media mengatakan tidak kisah anaknya Islam, Hindu atau Kristian, beliau tetap akan terima mereka. Walaupun dia orang Muslim ke, Hindu ke, Kristian ke, mana-mana pun, ibu tetap terima. Ibu, please. Tetapi pada 25 Mac 2022, Lo telah memohon membatalkan pengislaman tiga anaknya. Selama ini, Ramasamy and the gang mengatakan ini bukan isu agama, tetapi isu menyatukan kembali ibu dan anak-anaknya. Anda percaya cakap mereka semua? Mari kita dengar soalan yang dilontarkan oleh Agilan kepada saya yang saya sendiri susah nak jawab. Mungkin anda ada jawapannya kot. Apa dekat setahun lebih Puan Nazir jaga dia apa? Nak tapi, kata... dia kata Nazir, Ustazah Nazira kasih culik, kasih sembunyi. Itulah. Saya tak tahu pasal apa dia beritahu. Mungkin pasal Islam kot. Kalau dia pergi baik ke orang Kristian ke orang Cina, dia kata macam tu kat saya tak tahu. Kalau contoh dia tukar agama Kristian, mungkin dia pasal main elok kot. Takkan keluar media semua. Adakah keselamatan A1, A2 dan B1 akan terjamin andai mereka hidup bersama dengan Praga Samad yang telah mengugut adik Nagaswaran, iaitu Parimala, setelah Parimala menularkan gambarnya? Berana sudah. Anda sudah kali ke waro nang ga parchana budito. Apriya. Na vandu ne ketta. Okay, sollunu pese. Setelah kami mula berkongsikan fakta demi fakta disusuli dengan kronologi demi kronologi yang memudahkan sahabat semua untuk memahami peristiwa ini, saya tertarik dengan komentar dan keprihatinan masyarakat apabila tiba-tiba ramai pula yang kata ini adalah isu keluarga, ini adalah aib, tak baik kita cerita semua ini dekat khalayak ramai. Saya kagum dengan keprihatinan anda. Cuma saya tertanya kepada sahabat-sahabat yang mengatakan demikian. Di manakah kata-kata anda ini? Di manakah suara anda ini? Di manakah komentar anda ini? Tatkala ketika Ramasamy, Satis Munyandi, David Marshall dan netizen menuduh, menghentam, mengkritik, menghina Nagaswaran dan Ustazah Nazira. Di mana perginya komentar-komentar anda yang mengatakan itu adalah isu keluarga, aib dan sebagainya? Kenapa bersikap double standard? Jikalau nak bersikap double standard tu, janganlah obvious sangat. Tu nampak sangat tu. Di manakah anda tatkala mereka memalukan dan menghina Nagaswaran bertalu-talu? Di manakah anda ketika mereka menghina, mencaci Ustazah Nazira, Nagaswaran dan Jabatan Agama Islam Perlis? Di mana suara anda? Sepanjang 4 siri video penjelasan kami, segala yang kami ceritakan, kami bawakan semua bukti-buktinya. Pernah anda minta bukti dari mereka semua tentang semua dakwaan mereka? Atau apa sahaja yang mereka kata itu, anda menganggapnya sebagai kitab suci, lalu anda membaca dan terus menerimanya sebagai fakta? Adil dan waraskah akal anda dengan bersikap begitu? Apakah menjawab tuduhan demi tuduhan mereka itu dikira membuka aib? Sedangkan apa yang mereka tuduh dan hina itu pula adalah sesuatu yang suci lagi menyucikan? Ya, tidak elok memisahkan anak-anak daripada ibu mereka. Tetapi pada masa yang sama, ianya juga tidak elok memisahkan ayah dari anak-anaknya kerana ketiga-tiga anaknya itu menyayangi ayah mereka juga. Sabi nak, Pak. Nak gantar warna kudau ke, Pak? Pak? Nak sehat, Pak? Nak gantar berikut, Pak? Bapa sehat. Lain kali bapa hantar video, bapa cakap Al-Fatihah, bapa hafal apa-apa, bapa hantar. Okey? Bapa sudah makan, Kak? Saya sayang bapa. Saya rindu bapa. Tahukah anda, di dalam perintah hak jagaan, Nagaswaran sepatutnya boleh bercakap dengan anak-anaknya sekurang-kurangnya sekali dalam sebulan. Tetapi, sejak Lo Siu Hong mendapatkan kembali anak-anaknya,
Nagaswaran tidak dapat bercakap dengan anak-anaknya. Adakah itu pula adil? Di mana suara anda untuk memperjuangkan hak Nagaswaran sebagai seorang ayah? Boleh tak? Anda jangan terlalu double standard. Nampak sangat. Mungkin anda tertanya, bagaimana nak bawa anak-anak jumpa Nagaswaran di penjara? Tuan-tuan dan puan-puan, ini menunjukkan anda tidak tahu tentang kes ini. Kerana sebelum ini, ketiga-tiga anak mereka, hatta ketika di Yayasan Abu Bakar dan di madrasah, setiap bulan mereka akan ada sesi Google Meet bersama dengan Nagaswaran dari penjara. Kenapa anda tidak bertanya? Kerana anda tidak tahu. Kenapa anda tidak tahu? Kerana memang jelas apa sahaja yang anda tahu tentang kes ini, anda ambil daripada mereka. Tetapi di sini saya berikan bukti kepada anda. Anda nampak kesungguhan P. Ramasamy, Satish Munyandi dan David Marshall dalam kes ini, betul? Tetapi mari saya bawakan satu persoalan daripada Agilan untuk anda fikir-fikirkan. Dekat setahun lebih, Puan Nazir jaga mereka. Nak tapi, kata, dia, tapi dia kata Ustazah Nazira kasih culik, kasih sembunyi. Ah, itulah. Saya tak tahu pasal apa mereka beritahu. Mungkin pasal Islam kot. Dia, kalau dia pergi bagi ke orang Kristian ke orang Cina, mereka kata macam tu, saya tak tahu. Kalau contoh mereka tukar agama Kristian, mungkin mereka semak elok kot. Takkan keluar media semua. Kepada P. Ramasamy, Satish Munyandi, David Marshall serta netizen yang telah menghina, mencaci dan memfitnah Ustazah Nazira selama ini, tetapi beliau berdiam diri. Cukuplah setakat ini. Cukuplah Ustazah Nazira berdiam diri selama ini dan membiarkan keceluparan anda. Kami di MRM yang diberikan amanah oleh Ustazah Nazira akan mengambil tindakan undang-undang dengan menyaman anda semua sekali, termasuk netizen. Jangan ingat anda menggunakan fake account, kami tidak boleh saman anda. Jangan ingat anda menggunakan fake account, kami tidak boleh kesan anda. Jangan ingat anda menggunakan fake account, anda akan terlepas daripada tanggungjawab ini. Anda semua ini akan diheret ke mahkamah untuk dipertanggungjawabkan kerana trauma yang dialami oleh Ustazah Nazira akibat komentar-komentar jijik dan jelek anda kepada beliau selama ini. Nantikan surat saman daripada unit undang-undang MRM. Kami di MRM menerusi unit undang-undang kami telah pun melantik peguam bagi mewakili Nagaswaran. InsyaAllah, Nagaswaran akan mengambil tindakan undang-undang terhadap P. Ramasamy, David Marshall, Satish Munyandi, individu serta media yang selama ini mencaci maki, menghina serta memfitnah beliau. Mudah untuk anda menghina seseorang yang berada di dalam penjara kerana beliau tidak ada akses kepada media untuk membalas fitnah dan tomahan anda. Tetapi kami di MRM akan menuntut keadilan untuk Nagaswaran dan ahli keluarganya. Kepada semua rakyat Malaysia, bersikap adillah dan rasional dalam menilai dan memberikan komentar. Jikalau anda enggan mendengar dan mengambil nasihat saya ini, maka kedegilan dan kesombongan anda itu akan dibalas dengan tindakan undang-undang. Walaupun anda berselindung di sebalik akaun yang palsu, kami akan menjejak dan mengambil tindakan undang-undang terhadap anda demi menegakkan keadilan dan kebenaran buat yang tertindas dan dizalimi tanpa mengira agama mahupun bangsa.